Sidik TV KPM. Kembali bersua dalam Menengah Atas, masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, juga ustazah kita, Ustazah Siti Aisyah binti Abdul Aziz. Okey ustazah, untuk segmen ini kita nak fokuskan tentang apa pula? Baik, insya-Allah dalam segmen ini kita akan membincangkan tentang Ashkal al-As'ila. Okey, bentuk-bentuk soalan dalam pentaksiranlah. Okey, awalan ayin. Kita ada buat kan tadi ayin mawadi', yeah. Di makna ayin kalimah. Naam. Baik, wa thaniyan bayyin. Bayyin bermakna terangkan. Biasanya bila terangkan ni dia melibatkan benda yang agak lebih sikitlah. Contoh tadi bayyin anwa' at-tibaq. Betul. Okey. Wa thalisan mayyiz. Bezakan. Okey, macam tajuk kita hari ni ada at-tibaq wal muqabalah, sah? Tayyib, mayyiz bainahuma. Mayyiz bain at-tibaq wal muqabalah. Atau mungkin soal mayyiz bain at-tibaq ijabi wa at-tibaq salbi. Mungkin. Tayyib, rabi'an hati. Hati mungkin hati misalan wahidan litibak ijabi atau hati misalan wahidan litibak salbi atau hati misalan wahidan lilmuqabala mungkin. Taib. Walakhir istakhrij. Keluarkan. Keluarkan ni pun sama juga. Boleh juga jadi macam ayin. Keluarkan, tentukan mana kalimah atau mawadi' atibak walmuqabala. Naam. Taib. Kita terus kepada slide seterusnya, at-tadribat. Taib, qabla nabda' bitadribat, mungkin indi soal ila Aiman. Taib. Aiman, mungkin Asif Hakim Lukman, ya, masih Asif, anak Asif Jidan. Tak apa ustazah. Taib, Lukman. Yeah. Taib, mungkin okay, boleh tak Lukman terangkan dekat saya ma mafhum at-tibaq? Baik, at-tibaq huwa al-jam'u baina syai'i wa diddihi fil kalam. Aywa, ahsanta barakallah. Bermakna al-jam'u baina asyai wa diddihi fil kalam. Nah. Sah? Mungkin atakan misal? Misalan ya'ni huwa uhibbu al-khiyata wa la uhibbu at-tabah. Aywa, ahsan. Uhibbu al-khiyata wa la uhibbu at-tabah. Aywa, ahsan. Hadha huwa ya'ni misal li at-tibaq. Taib, kam aksam at-tibaq? Isnain. Mumtaz. Ismani. At-tibaq. Ya'ni ijabi wa salbi. Aywa, mumtaz. Mungkin atiku misal? Ijabi ya'ni huwa yujad adatun nafi. Aywa. La yujad. La yujad. Aywa, ahsan. Walakin salbi yujad adatun nafi. Mungkin atiku misal? Ijabi ya'ni qura'a al-alim al-kitab laylan wa nahara. Mumtaz. Taib. Wa salbi? يعني احب خياطه ولا احب الطبخه طيب احسن تبارك الله فيك ممكن اعطيك البرتقال واحد او اثنين اعطيك كله ما في مشكله شكرا كثيرا يا استاذه ايوه طيب طيب ننتقل الى مقابله نعم طيب ما مفهوم المقابله مقابله يعني هو اي يؤتى بمعنيين متوافقين أو أكثر أو أكثر ممتاز وثم يؤتى بما يقابل ذلك على ترتيب أيوة هذا نقطة مهمة نعم كلمتين متوافقين أو أكثر نعم. ممكن ثلاثة ممكن أربعة ممكن خمسة نعم. ويقابل على ترتيب بمعنى A ب A B B, C, C مثلاً الفعل بالفعل والاسم بالاسم والحرف بالحرف ممكن طيب طيب ممكن أعطيكم مثال المقابلة ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ما شاء الله طيب أين مقابلة هناك مقابلة يعني ويحل لهم ويحل اوكي ويحرم أحسن ممتاز لهم عليهم ممتاز طيبات خبائث ممتاز هذا بمعنى فعل يحل ويحرم صح نعم. لهم حرف وعليهم حرف نعم. ويعني طيبات الاسم باسم الخبائث ممتاز نعم. شكرا أيوة يا استاذه طيب عندي يعني التدريبات الاخرى ايوه هذا تفضلي يا استاذه طيب في هذه يعني اللوحه يعني بيضاء طيب السؤال هناك
Mayis. Mayis makna mayis? Bezakan. Farrik. Bezakan. Baina at-tibaq wal-muqabala fil jumali al-atiyah. Atau fil ibarat al-atiyah. Baik, mungkin Luqman ya ustazah. Ikra al-misal. Okey. Yang pertama, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yastawi al-a'ma wal-basir. Insya-Allah. Baik, mungkin Luqman boleh letakkan jawapan untuk contoh yang pertama? Okey. Jom kawan-kawan bantu saya. Adakah at-tibaq ataupun muqabalah? Saya rasa untuk yang pertama ini ialah al-tibaq. Jadi jom kita letakkan jawapan al-tibaq di soalan yang pertama. Tazah nampak jeli, tak tahulah betul ke tidak tu. Harapnya betul lah ya. Okey. Okey, kalau macam tu, kalau Luqman pilih itu adalah tibaq, boleh Luqman keluarkan bagi tak bagi tahu dekat kita semua, dekat pelajar-pelajar, mana kalimah tibaq dekat situ? Okey. Saya rasa al-tibaq kalimahnya ialah pada al-a'ma dan juga al-basir. Masya-Allah, mumtaz jiddan. Alhamdulillah. Kalimah a'ma wal basir. Hadha huwa at-tibaq. Soalan sani mungkin ana yani idhafah soal. Nah, okay. Tafadhali. Hadha huwa tibaq. Tibaq ijabi wala tibaq salbi? Tibaq yani ijabi. Limadha ijabi? Yani la yujad adatun nafi. Masya-Allah, barakallahu fik. Mumtaz ya Luqman, anta talib mumtaz. Tayyib. Syukran ya ustazah. Mungkin fi syukhulah hunak? Wahid. Syukran katsiran ya ustazah. Mumtaz jiddan, ya Allah mumtaz. Sedap ni kau dapat ni. Sanantakil ila as'ila saniya. Naam, tafaddali. Tayyib, mungkin ikra? Bismillahirrahmanirrahim. باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. طيب السؤال هنا أيوة ما هي الإجابة؟ Ini senang je ustazah. Masya Allah. Ini saya rasa at-tibaq juga. At-tibaq juga. Kenapa at-tibaq? Yani yujad al-kalimah rahmah azab باطنه ظاهره هل صحيح هذا بمعنى معنيين صح معنيين متوافقين مقابلة أيوة أنت قلت يعني في باطنة وظاهرة والرحمة والعذاب هذا بمعنى معنيين متوافقين هذا هو مفهوم للمقابلة ليس بارك الله ممتاز الطباق Sah. Oh, jadi ni salah ustazah ya? Okey, kita boleh betulkan tak apa? Okey, tak apa. Yang penting kita belajar. Maksudnya daripada segi syarah tu betul? Dah betul nak pilih tu. Nak keluarkan maksudnya nak ayin mawadat tu dah nampak dah. Yeah. Batinuhu zahiruhu. Yeah. Rahmah dah ada lawannya azab. Tapi bila letak jawapan kita ada okay, mungkin itu antara mungkin kita boleh take note lah. Betul. Takut kadang-kadang kita betul Tazah. Kita dah nampak tapi sah tapi kadang-kadang murid ni nampak mudah tapi jangan ambil mudah. Ya betul. Okey, boleh kita tukar jawapan? Okey, baik. Okay. Jadi jawapan yang betulnya ustazah ialah muqabalah. Mumtaz. Okey, seterusnya ustazah. Okey. Yang ketiga. Okey, saya bacakan. Boleh. Wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya wa annahu khalaqa az-zawjayn az-zakara wal unsa. Okey. Ma huwa ma hiya al-ijaba? At-tibaq. Aywa. Tibaq. Limaza? Li'anna adhaka wa abka. Aywa. Amata wa ahya. Aywa. Az-zakara wal unsa. Sahih. Fihi salasa. Walakin limadha al-ijabah tibaq laysa muqabalah? Ya'ni ya'ni tartib. Sahih. Mumtaz. Okey, hati-hati. Okey, ini soalan maksudnya kita kena ambil serius macam kena ambil serius sikit. Contoh ni nampak seperti muqabalah sebab ada lebih daripada satu betul tak? Adhaka wa abka, amata ahya, dhakar wa unsa. Lebih daripada satu sah.
Tapi ini adalah kalimah ataupun contoh bagi tiba. Sebab apa? Sebab perkataan berlawanan itu tidak dipisahkan dengan perkataan lain. Dia duduk sebelah-sebelah sahaja. Adhaka, abka. Betul. Ahya, amata. Zakar wa unsa. Ahsanta, barakallahu. Syukran kasiran ya ustazah. Jadi jawapannya betul ya? Betul. Al-tibak. Al-tibak. Okey, kita lekatkan al-tibak untuk soalan yang ketiga. Okey, yang terakhir. Okey, yang terakhir. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Aiwa. Okey. Okey, apa jawapan dia? Jawapannya saya rasa muqabalah. Okey, limadha muqabalah? Lianna dia jauh tazah. Okey, kam kalimat huna? Kam mawadhi' al-muqabalah? Yang pertama ma'ruf. Aywa. Okey, dengan munkar. Aywa, ahsan. Yang wasu الطيبات ايوه الخبائث ايوه ممتاز ويحل ويحرم احسن فيه كمان يأمر وينهى فيه ايضا لهم وعليهم هذا بمعنى كثير الكلمات مقابله في هذه الامثله نعم. طيب اتيكو اوكي المقابله ممتاز جدا اوكي استاذه jadi tazah seterusnya apa okay, lagi yang akan kita fokuskan اوكي kat sini. Kita tengok soalan dekat sini. Ain mawadhi' muqabala fil ibara al-atiya. Ad-dunya dar al-fana wal akhirah dar al-baqa. Baik, apa jawapan mawadhi'? Mawadhi', soal al-mawadhi'. Naam. Ayuh, aina mawadhi' huna? Al-muqabala? Ya'ni ad-dunya wal akhirah. Mumtaz kaman? Fi akhar? Fi akhar? Baqa, fana. Ayuh, mumtaz. أيوه ثانيا العدو يظهر السيئة ويخفي الحسنة يظهر يخفي السيئة حسنة أيوه السؤال الأخير وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا طيب لقمان ما هي الإجابة يعني ليل والنهار أيوه ممتاز لباسا معاشا طيب هذا هو شكرا. هذا كيفية لكتابتي الإجابة. طيب. ثم يا أستاذة. أيوة طيب. ميز بين التباق والمقابلة. هذا سؤال أخير إن شاء الله. ميز. طيب خير المال عين ساهرة لعين النائمة. طيب. ميز بيزغن. فرق. من التباق لن من المقابلة؟ يعني الطباق. من؟ أوكي. أول تباق والثاني. أحسن. ممتاز. طباق أيضا. ممكن. هذا هو مقابلة هارب سالم شر الخير والأخير عدو العاكل خير من صديق جاهل عدو ضده صديق عاكل ضده جاهل نعم يا أستاذة okay baik أستاذة kita pun sudah berada di penghujung rancangan bagaimana أستاذة menilai prestasi saya hari ini أستاذة saya kira alhamdulillah Luqman dah berjaya mencapai pelajar yang cemerlang insya-Allah. Okey, terima kasih ustazah. Dan di manakah kita boleh dapatkan latihan pengukuhan ustazah? Banyak kita boleh dalam buku teks, banyak dalam buku teks tingkat 4 kita boleh ulang-ulang buat latihan supaya kita nampak mana perbezaan tibak dan muqabala dan kita boleh bezakan antara jenis-jenis tibak. Dan juga portal derima ya ustazah ya. Boleh. Portal derima juga. Baik, terima kasih sekali lagi kepada Ustazah Siti Aisyah binti Abdul Aziz dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tahfiz Ceras Kuala Lumpur dan juga kepada murid-murid yang sudi menonton dari rumah. Akhir kata, senyum nampak gigi, rezeki jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.